Guys, ni ada kita bukan. Dah start ah. Dah start dah, tapi tak ada view. Tak apa lah. Pandai kau. Kita ada di sini ada anak burung mati. Lambat. Sekali telah air dia tak apa lah. Eh, kau kunci ya, Bok? Kosong. Kosong. Kau kunci ya, Bok? Bok. Buat diri apa tu? Diri lama. 14 inci. Sini, baru nampak semua. Ha? Ya, tak ada apa-apa. Okey, nak belakang ni? Okey, okey. Satu. Okey, kena orang. Hey!
Waalaikumsalam. Jom kita santai-santai ni tengok timang-timang budak ni. Video. Dia tak boleh statik, dia statik nanti dia kata macam tak bergerak. Ini masa TV ni. Masa TikTok. Semua tidur. Bukan tidur bang. Ah, abang tidur. Abang tidur, ngigau. Biasa guys. Guys, biasa guys. OL. Come on guys. Bolu. Bolu. Lagi. Lagi. Hey. Go. Baik, baik. Lagi. Lagi. Leon. Leon. Kita bagi kat awal live pula. Okey, live. Boleh. Ha. Mana dah ibu pakai tangan? Lama. Tengok macam ni. Lama. Okey, lama. Minum ah. Okey, apa? Okey, bang. Tapi tinggi kan? Habis bazar ni. Dah bazar ni. Kau ni naik. Tak statik dia tak boleh nak kena gerak. Nanti kan. Muzaki. Bagi dong. Wah, Jordan. Main, main, main. Okay, masuk TV. Bola rotan TV. Satu. Ke. Bagi. Oh. Oh, bola dia. Satu bang. Satu bang. Ah. Bola rotan. Bola tu jauh. Mula uraban. Hey. Out pore. Pore. Assalamualaikum yang baru join. Kena paksa. Ni untung tak kena bayar live. Okey, untuk retail. Baiklah. Bagi. Bola masuk.
Wait. Bola. Wait. Amboi. STL Laman Impian Bandar Botanik Kelang. Rutin kita setiap petang. Sini training, sana main. Laut. Kiri. Bila abang ni? Awal kontrol. Satu dan dua. Satu, dua. Oh. Tekan bulat. Bulat. X. Orang. X. X tiga tak bahu. Mana X? Satu, dua. Awal. Ada. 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 Jadi kita tekan bulat. Assalamualaikum yang baru join. Terima kasih. Jom kita santai kat sini. Boleh like. Boleh belanja like. Tanda saya nampak anda. Tengok je. Kita cari mangsa, ajak borak-borak. Ya. Mr. Balau. Hari ini aku punya strategi betul. Macam mana? Hari ini strategi aku betul. Apa plan kau? Ha? Apa plan kau? Untuk tak masuk game tadi. Ada. Video orang lain. Video orang lain. Jadi. Yang penting jadi. Jadi. Tapi kau punya bukti kat aku tu. Aku tak ada masalah lah kan kawan. Okay. Cantik. Clear. Clear. Okay. Dia ada janji. Dia ada janji. Dia ada janji. Tapi dia guna orang lain. Ada. Dada tu yang janji. Oh, tak nak. Tak nak. Pandai dia tak nak. Dia ada janji. Dia ada janji. Ya. Dia ambil muka dia? Dah, dah, dah ambil dah tadi. Baik. Oh, no. Boleh dah ikut. Pulang tu. Taiwan. Ha. Dia dah terlanjur. Dia nak peluk aku lagi sebenarnya. Okey, okey. Semua dia kena ada bola. Oh, iya. Macam lah. Ada ikatan. Apa yang jadi kaku dia ni? Rafi aku. Assalamualaikum. Jom kita tengok santai-santai dekat Takraw, Laman Impian Bandar Botanik Kelang. Go, go.
Wah, ada sorak. Aduh. Habis ah. Orang begini-begini. Okay, pas. Kenapa? Balik. Kenapa begitu? Okey. Depan kita tengok Faza, okey. Selamat. Ya, tapi sebelum tengok Faza, korang kena share dulu, kan? Lagi, lagi apa? Share, komen dan subscribe. Dan subscribe, bagi love sikit. Yes. Okay. Double tap, double tap. Okay, korang takkan tengok, dapat tengok Faza. Masa aku pegang benda ni. Alright. Okay, game ni agak, okay. Agak trending. Game okay. Trending. Kita akan tengok. 30 second. Gila. Rang ni pun baik tu. Rang ni pun baik tu. Okay. Okay. Kosong, kosong. Kosong, kosong. 4 hari tak main. Ay, janganlah malu ah. Okey, malu. Mantap. Okey, kosong, kosong. Bola naik je, saya akan macam ni. Si Ewan. Okey, Faza. Ni Faza ni. Bola test. Bola test. Okey. 3000 mata memandang. 3000 mata memandang. Kan saya dah kata game ni macam oh test lagi. Test lagi macam tu tuan-tuan. Jangan Irfan. Dah. Okey. Berapa hari tak main dah? Saya dah 4-5 hari tak main. 4-5 hari. Okay. Maknanya 9 hari dia tak main. Tentu. Tapi game petang sedap. Okey, main ref, main ref. Kosong. Kita bawa. Kita bawalah. Dua orang dapat bola. Tak pandai nampak ni. Kosong. Okey Zaki eh kawan nak tu Zaki tu. Bola atas dia minta. Tapi bawa kali. Salah. Ha. Masuk. Luar salah pembaling. Saya lah nak jaga kamera saya nak passing bola payah sangat. Okey ni Kail. Ini Farid. Farid akan serve. Ha tengok oh, bola Azim nampak tapi bola ah nampak. Out. Tak Ki, bola tu bola kau Ki. Patutnya bola tiga kau punya. Jap. Keluarkan duit jap. Banyak duit seling. Okey guys, kita tengok aksi-aksi ni dari sini tengah ni. Okey kot. Ha, sini memang empat. Macam pula keluar. Macam mana aku nak tengok mata memandang tu? Dua orang mata memandang. Okey, saya akan pegang. Saya akan ambil angle terbaik lah. Okey. Ha ni. Okey ni Kak A. Dia jarang lah. Okey tengok eh. Tuan-tuan. Ha kan. Sorry lah geng. Game ni okey sikit lah. Macam tu lah Faza. Saya bukan cakap main macam tu. Dia bila dia tak main lama, dia macam-macam. Tak punggung pun besar. Laki eh. Wah! Bola terkejut. Satu KL. Okey Faza cantik. Itu. Nampak? Bila kita sia-siakan peluang lah tu lah. Pihak lawan akan dapat mata. Ha, tu kena ingat. Ha, sebelah senang je dia serve bagi masuk. Eh. Tengok eh. Ha, dia dah goyang. Ha. Nampak? Ha, Azim buat panas. Luar biasa. Okay guys. Gua tinggalkan lorang dulu. Okay. Lorang tengok lah. Aksi seterusnya ni. Okay guys, mana Allah tinggal 3000 mata memandang.
Come on, come on. Okay, first ball. Feeder Ajim. Fazal feeder Kail. Balon. Geng, ada bukti kan? CCTV dalam. Pening pula viewer nanti nak tengok. Ni anak saya ni. Dia main feeder sebenarnya. Form 3 ni. Ni form 3. Ni uncle dia. Jadi Wan Muhammad Nizam. Kuda lah sekali. Alah. Tu kilo baru sampai. Kalau tengok gayanya macam apa? Bukan macam takraw kan? Macam pemancing. Dia dua dalam satu. Pemancing takraw dia nama dia. Kaya korban kan? Kawan-kawan, viewer menurun ni. Tadi kita game banyak kan, ramai. Ni tinggal dua je ni. Aku dengan Fazal je. Dah bagi Fazal je lah. Fazal yang pekak ni. Come on, tap screen guys. Baiklah. Aduh. Tadi dah jadi 17,000 dah mata memandang. Dah tinggal satu je pula. Aduh maai. Baiklah. Cantik dah. Harap dengar Sarkis ni menambahkan lagi viewer. LS. Dah sangat kai. Tak
Kong. Oh, tu referee tu kerja offshore tu. Tengok nanti dia ambil macam. Main. Faza buat ni persembahan apa? Zero point. Kalau live semua main macam tai eh. Ambillah. Tak payah. Main. Yo. Main sini tu. Okey bang, terima kasih. Tambah viewer. Oh, 4 hari tak main, 5 hari tak main, lain rasanya. Ada. Video. Ada. Live sini. Live. Okey. Killer ke feeder ke dia ni? Kita tekong pun dia, semua dia. Referee lah. Okay. Ada orang tengok lah, Azhar? Ada lah, 4,000 orang tengok. Ha? 4,000 orang tengok. Okay, kalau nak beli baju ni, ha, boleh tengok beg kuning. Beg kuning. Jom. Cantik. Okay, bye. Jom. Kita buat misi timbang 100. Jadi tak? Timbang 100. Kita buat misi timbang 100. Takro. Ha? Okay, kita buat timbang 100. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Salah.
5 hari main lari semua. Alih. Bye. Isi 100 setiap hari mesti ada. Bye. Adin. Ya. Gua kira. 100 eh? 100. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 3, 4, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 9, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 75, 25, 75% kau dah complete kan? Patut senang-senang je 100 boleh dapat setiap hari. Tapi 5 hari tinggal, habis. Lemak berkumpul. Lemak berkumpul, rendang banyak. Tadi kau tak salai kan sekali? Salai tak lagi. Aduh. Kau buat lagi ni. Okay, ambil apa dulu. Minum air, minum air. Air jauh. Haa, air jauh. Dia 100, kau buat. Setiap hari. KPI. Okay. Satu. 100 lagi ya. Okay, mula. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 75, 76, 76 pula tambah lagi satu. Boleh lah. Besok lah. Angin lebih kot. Teruk baik. 5 hari je tinggal. 3-5 hari. Dia punya nak tempat dapat 100 payah. Hey, ada siapa lagi yang baru masuk? Boleh belanja like tak? Jom belanja like tengok. Orang kawan pula main. Nak lah. 8. Nah. Baru 4 atau 5 hari tak main. Cuti sempena Aidiladha. Banyak sangat makan rendang. Makan rendang, makan lemang. Program pun banyak. Lagat. Siapa ada baru masuk tolong like boleh tak? Belanja like. Oh, saya nampak. Hari kalau yang main takraw tu saya ada letak dekat beg kuning. Baju STL. JC Training. Kasut Nanyang dengan bola takraw Gajah Mas. Yang agak murah lah ni. Kalau kat luar you kan nampak RM40. Yang ni buat RM36. Oh, jam. Kaki pun lain macam lah. Assalamualaikum semua. Yang baru join Fat Plate PLS. Last 14. Tengok jap.
Poin 12 14. Kita main biasa-biasa je. Tak ada dua orang boleh, dua gulung pun 2-3 orang je. Ha, baju biru tu pun biasa gunting. Alright. 15 12. Satu. Ya, leh. Poin. 16 12. Poin. 17 12. Poin. 18 12. Poin. 16 12. Yes. Poin. 13 19. Ini Borata 511. Enggak jamas. RM33 60 sen. Banyak ada kita beli ekor dalam 50 biji untuk geng-geng taman ni main. Oi, 20 mata akhir 13. Satu ah. Baru main satu game. Punya penat. 14 Minta air 20. Baim. Assalamualaikum Baim. Jom riada. Tang ni tak ada nyanyi eh. Main tak ajak. Jom lah mari. Main takro je. Main lain tak larat lah. Ada. Okey, jap, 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 jap. Ikat tali kasut, jap. Hai. Alah. Dah, dah keluar. Dah, Dos. Ada. Ha, Dos. Cover ni pula. Dah kau nak ya? Dah dah dah. Macam tu je dah lawan. Ni orang paling bangsat. Aku dah berdiri kat sini ya. Dia sailang buat aku. Okey, kau eh. Lawa kita rakam kita je. Kita rakam kita kau ajar dia. Aku dah beli dalam. Ah, kosong-kosong. Siapa tak ajak bang? Ni, Faza. Faza memang. Dia mana nak ajak orang. Ajar dia ni. Tengok. Dia gelakkan orang. Dia suka ni. Allah. Satu, kosong. Tengok lah. Kita tengok lah. Dia kata dia feeder UiTM. Kita tengok dia. Betul macam gini. Ha ha. Ulang kau sah. Feeder. Feeder hantar tak tak ngam. Zah, apa betul Zah? Live ni? Baik ni pula. Baik bang, korang petang-petang macam ni ya. Tak ada apa pun. Nak buat dah tua-tua nak main beria, tak boleh. Abang pun tahu dia memang cacar, memang cacar, memang. Tak tahu kau kau pejabat dia ni. Memang kau acah-acah kan dia ni. Baik, Dus.
Tak kena ke tak sampai? Ni area ni lah bang. Area dekat botanik, dekat alam impian. Laman impian, sorry. Dekat botanik. Boleh bang, main lah. Main dengan kita orang ni, tapi jangan gelakkan kita orang lah. Kita orang nubis-kubis, main orang tua je gini lah. Bajar bang, bajar. Korang kalau ada hebat-hebat boleh tunjuk ajar kat kita orang ni bang. Korang ni tengok lah. Macam-macam saiz ada bang sebenarnya. Ada gemuk, ada pendek, kuku tinggi lah, pelbagai lah. Tak sampai hidup lagi. Dia sebenarnya main tak hebat mana. Rio je lebih. Macam ni, macam ni. Dia orang ada hati nak panggil bola rotan datang sini. Malu kita orang. Ni kita orang dekat area botanik Laman Impian. Di taman permainan Laman Impian. Lalu. Laila. Apa nak datang boleh datang bang. Masuk kat dalam gelanggang ni. Tapi kita orang macam ni lah main. Tak hebat mana. Dia suka-suka keluar-peluh je petang-petang dah tua-tua ni bang. Aduh. Ada yang baru datang. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Allah mak. Assalamualaikum. Pada datang. Assalamualaikum Abang Syami. Tak boleh pendek. Selamat datang. Ini tak ada liga, tak ada apa, main saja, main suka-suka. Kalau abang nak harap kau yang gulung-gulung, yang lipat-lipat, yang pusing-pusing, tak ada bang. Tapi boleh lah untuk tua. Main 40 ke atas, 30 ke atas sini. 50 pun ada. Dah orang kata dah tua baru nak main bang, macam inilah. Macam itu lah bang. Selamat datang Abang Ijan, go. Selamat datang Anwar Hatip The Googler. Selamat datang. Kita orang sedang bermain takraw. Main petang-petang, main suka-suka. Saya tengah groom diorang sebenarnya ni. First form tak ada. Macam mana bang? Orang otak-otak kat luar tu. Tolong komen sikit. Macam mana nak bagi hebat diorang ni. Allah. Berebut. Aduh. Dengar ni tak ada persefahaman. Suara. Azah. Kena blok. Baik. Inilah kau.
Selamat datang semua. Kita orang main petang-petang di Bandar Petani Kelang. Baik. Tanam. Macam itu abang. Lipat-lipat itu boleh bang. Banyak minta yang macam-macam bang. Banyak minta yang lipat muka-muka bang. Lari urat belikat orang. Dah tua-tua semua ni. Boy, baik, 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 baik. Selamat datang, selamat datang. Pada yang baru sampai, selamat datang. Kalau main takraw petang-petang, ayah. Aduh, sayang sangat. Oh, keeper. Selamat datang, selamat datang semua. Selamat datang semua. Assalamualaikum, selamat datang semua. Alamak. Alright. Jom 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 jom. Allahu akbar. Pundek Abahim. Oh, kutub berjemaah. Area mana bang? Area Laman Impian Bandar Botanik Kelang. Ini dah rutin petang-petang kita orang. Ada masa lagi ramai benda ni. Kot satu nak main ramai-ramai. Macam ni. Okey lah ni. Ni kan main macam turu dulu. Chipster join. Tu sana chipster tu. Nampak tu. Boleh zoom tak? Boleh zoom. Ah, tu chipster. Yeah. Itu dia. Alright. Nah. Masan. Buatlah pusing borak ke apa ke. Jadi mana tu bang? Area mana? Dah jawab tadi. Cakap apa? Biar dulu. Yo, okay, tak mana dia buat mana dia. Tu bang? Okay, kita ada Kelang bang. Memanglah ke Kelang. Kelang kat mana? Main sini bang, datang-datang. Boleh main sini-sini bang. Bandar Menteri. Ha.
masuk perangkapanmu. Terima kasih yang like. Oh, Chipster like. Like lagi Chipster. Misi 1000 like petang ni. Ada terus. Apa buat tu? Yo. Wih, 14,000 viewer. Terima kasih yang like Tipster. Okay, 1000 like dah dapat. Terima kasih. Bateri mana habis ni? Bola harus mah. Tuk bola apa? Lah banyak. Oh, yang baru masuk ada. Terima kasih. Dan je like. Kalau boleh share. I main Proton. Ah, nak beli kereta tu. Roger Aiman Proton tu. Terbaik tu. Servis mantap. Tip top. Meletop. Sihat dah ni. Ada kat sini. Thank you join. Ni lah aktiviti kita petang-petang. Mantap, jalan layan je. Yang mana cari kereta boleh cari kat Aiman Proton. Semua kereta dia ada, nama je Proton. Lamborghini pun dia jual. Yang penting jadi je. Azim dah baik. Kila je haram. 12. Dan. Ah, lepas. Jadi. Ustaz nampak video tu pun panjang kemam dia bodoh. Kemam.
Ada replay. Tiga satu. Oh! Hey! Bateri pun nak habis ni 20% ni. Bang, mari mari bang. Ambil gambar. Okey, bateri habis. Okey, jumpa lagi lepas maghrib. Lepas maghrib jumpa lagi. Kita meeting silat pula. Okey, bye. Terima kasih. Okay,